Bos, bos, yes. Ini you punya kereta lah, bos. Ya? Yeah? Macam mana you boleh beli ini kereta? Saya buat bisnes. Kenapa kita kena buat banyak kerja? Dari dekat rumah, tak ada buat apa-apa kerja. Dah tahu dah dia ni orang macam mana. Confirm dia ni muda dah kahwin dengan orang kaya. 我一直很努力的付出呀, 始终到现在还没有任何的成绩, 我应该要怎么办? Fauzi, kalau kita ada impian, kita kejar impian tu. Kalau kita ada halangan, kita tempuh halangan tu. Minta tolong bos, motor tak boleh start lah bos. You tak nampak? Ini workshop kereta tau. Saya ada ikan dalam, nanti rosak tak boleh jual. Bapak saya marah lagi. Benda senang pun kau tak nak buat. Walaupun halangan tu daripada ayah kau sendiri, Fauzi. Bro, 我相信我, call me 了就到了, 哎呀, 老家就是这样的啦。 在这个行业, 你一定要有信念, 虽然你现在付出很多, 还没有成绩, 但是你的回报一定会到来。 Whatever.